Okay, dia record. Alright. Dia record kan? Okay, kita masuk balik. Okay. So kita ada state lah, state physical, product, dot product and cross product. It's just you just need to use this formula. Dia tak ada, dia bukan macam solve problem, tak ada. You just use. Okay, the direction of cross product determined by the corkscrew method or right hand rule. Okay, well, first one, define scalar and vector quantity. What is scalar quantity? So scalar quantity is the quantity with magnitude only. So tak perlu hafal, dia keluar kat UPS. So you just ingat scalar quantity is only have magnitude. What is magnitude? We are talking about value. For example, mass, time, temperature, pressure, electric current, work, energy, power. When I'm talking about mass, kalau kita ukur berat badan, katalah 50 kg, ada ke kita cakap 15 kg to the right, 15 kg to the left? No, we are just take the value. 50 kg, kita beli ayam, timbang ayam, kita nak 2 kg. Ada ke kita cakap 2 kg ke bawah? No, we just talk about the value. Okay, about vector, what is vector quantity? Vector quantity is a quantity with both magnitude and direction. For example, displacement, velocity, acceleration, force, momentum, electric field, magnetic field. Displacement we are talking about jarak, kan? So let's say from your house to speed mart is 10 km to the left. So kena ada direction. Ataupun velocity, you driving a car 100 km per hour towards speed mart ataupun to the right atau to the left, dia mesti ada direction. And the vector mathematical operation untuk vector adalah algebra, vector algebra. Maksudnya you need to ikut, kalau x component, y component. Okay, so this is how you draw a vector. To draw a vector, you need to have an arrow because the length is only represent the magnitude, value sahaja. Dan the direction will represent the direction of vector. For example, katakanlah panjang ni, this is length. So length ni adalah 100 meter. So 100 meter is represent by this length ni. Panjang ni adalah represent value. But this arrow adalah represent direction. So that's why bila you nak lukis vector, contohnya you nak lukis force. My force, so kena buat macam ni, F1 force. Kena ada arrow lah. So if you don't do draw arrow, so that's why akan salah untuk free body diagram nanti. Because arrow adalah represent vector. Okay, so untuk how to write form of notation for vector. So this example displacement, we have the bar lah atas tu, or we can tak bar bawah or kita bold. So that's why usually we use this notation ni, yang ni. But then in exam kalau you letak ini pun diterima lah. Macam contohnya you buat force equals to MA. Supposedly F ni kena ini, A ni kena ni. Sebab ni vector, ini vector. But in exam, let's say you put F equals to MA, dia accepted lah dengan dengan dia assume that you are saying that F dengan A ni bentuk bold. Tapi nanti untuk assignment, so make sure ya, kalau you nak tunjukkan vector, boldkanlah dia. Because vector memang written form dia mesti dalam bentuk bold, hitam kan. Okay, notation of magnitude of vector. So magnitude, so vector, we want to find magnitude, we just modulus both side. Modulus both side, you will get the magnitude. What's magnitude? Value lah maksudnya. Contohnya 10, my velocity is 100 km per hour E to right. So if I want to get the value, I just take 100 lah. Dia sama dengan 100 km per hour. So to the right tak perlulah. So sebabnya nama dia magnitude. We just want to take the value. So you just modulus. Ataupun contohnya velocity is negative 100. ms negative 1. So your modulus, so you just get 100 ms negative 1. You just abaikan positive or negative. Because positive negative there is represent the direction. Okay. Two vector that have equal magnitude and direction. So this is example lah, two vector that have same equal magnitude and direction.
So if you tengok panjang dia sama and then they both are sama direction. So P equals to Q. So what happens when vector is multiplied by a scalar quantity K? So for example, my vector is 100 meter and then K is 2. So I will get 2 times 10. So I will get 20. So my diagram akan jadi besar sikit lah dan dia akan same direction lah because your K here is positive. If your K is a positive, your direction will be same. But what happen if your K is negative? So you akan dapat opposite lah. So maksudnya your K, negative KAU akan ke bawah lah. Sebab you buat negative 2 times 10. So you dapat negative 20. K adalah hasil darab dia lah. So K, kalau K positif ke negatif, dia akan menyebabkan direction dia berubah. Okay, so direction of vector also can be represented by using compass. Tak semestinya to the right, to the left. Boleh je jadi west, east, north. Boleh je using angle. Selalunya kita akan guna ni lah, this one. Banyak guna ni, pakai ni. Okay, for example this one 15. 15 above horizontal. Kenapa above horizontal? Sebab di atas pasi X. Selalunya kita tak cakap yang ini. Kita akan tulis 15 above betul but positive X axis. Sebab dia duduk atas X axis. So selalunya kita akan gunakan angle with reference line for our vector lah. Banyaknya kita guna angle ni. Okay, boleh juga guna Cartesian, so you lukis ataupun you just buat 1, 5, itu maksudnya lah. Okay, boleh je. Ataupun dimension 3D boleh. Ini contoh ini contoh. Menunjukkan bahawa this one is represent vector. Sebab dia ada direction. Okay, ni lah vector you ni. Ni vector. Okay, and then kita ada bentuk apa lagi tu? Pola, boleh juga pola, donated, positive, negative signs, boleh juga. Okay, tapi kita banyak guna reference, angle reference line tu. Okay, resolving vector. Okay, this is the most important part in the chapter 1 because this one akan masuk dalam chapter 2 and chapter 4. So kalau you tak boleh buat ni, nanti you tak akan boleh buat lah chapter 2 and chapter 4. Okay, dia ada dua method but we use first method. Okay, ini kena dengar betul-betul ya. Okay, tengok first method ni. So you have X and Y component, both are positive sebab dia duduk dekat positif, ke kanan, ke atas positif. So you have R. What is R here? R here is vector. Vector ni boleh macam-macam, boleh jadi R, S, F. So apa-apa boleh jadi. F force. Kalau R ni adalah displacement, boleh jadi displacement, boleh jadi range, macam-macam lah. Okay, so kita ada R here. So what we need to do, this R ada angle. So the angle here attached to X component. And then this R can be resolved. Okay, what is mean by resolve? Resolve ni maksudnya leraikan. Resolve, we solve it. So this R can be pecah, can be leraikan into two part, Rx and Ry. So, maksudnya R ni saya boleh pecahkan dia pergi Rx, pecahkan dia pergi Ry. Okay, so from there you need to buat equation for Rx. Okay, so yang ini sebenarnya bentuk dia look like this. So this is your theta, this is your R, this is your Rx, this is your Ry. So if I use cos theta, so cos theta equals to chah, right? So ini adjacent, ini opposite, ini hypotenuse. So adjacent my Rx, hypotenuse is R. So I will get my cos theta equals to Rx over R. So rearrange, so I will get the equation Rx equals to R cos theta. So that's how we want to find the Rx. Okay. For sine, okay, sine theta, sine equal to so is opposite, so opposite Ry over R. So my Ry will become R sine theta. So selalunya kita akan guna yang method first dengan syarat. Dengan syarat your angle here must be attached to X.
So if your angle is not attached to X, you can't use this formula. Okay, so that's why saya nak, kalau boleh, the first thing you need to do, check your angle. You need to find the angle that attached to X. So kalau angle you duduk dekat Y, let's say duduk dekat Y sini, boleh cari, they give you 20, let's say 20 degree. Nak juga sini, kita nak juga sini. So 19 minus 20, so you get 70. So we will use 70 degree. Sebab we want to use this formula. Saya tak nak nanti you confuse lah, pening lah, lepas tu you buat salah. Sebab apa, ni memang mamai juga buat salah kat sini. Okey. Boleh tak yang ni? Senang je kan yang ni kan? Ni okey tak ni? Yang pecah-pecah ni? Diamlah. Boleh tak? Boleh, madam. Boleh, madam. Boleh. Alright, the second method actually the same, but your angle now is on Y component. So what happen when it's on Y component? Your equation will be opposite lah. For Ry will become cos, for Rx will become sin. Dia terbalik. Sebenarnya nak guna dua-dua boleh. Tapi saya lagi nak yang inilah, sebab apa, nanti dia akan affect the next equation. Okay. So saya just for method lah, second method saya tak nak guna. Okay. So kenapa saya cakap the effect? Okay, dekat sini nanti So the magnitude tak ada masalah. Magnitude actually R tadi you macam ni. So RYU ni, RXU sini, sebenarnya you nak cari R. Ini kan guna theorem Pythagoras. So RX squared tambah RY squared kan, theorem Pythagoras. Okay, direction. This one yang akan effect. So kalau your angle dekat tempat lain, so dia akan jadi lain lah. So your angle tadi attach dekat X, distance nak duduk dekat X. So tangent theta akan jadi opposite bahagi adjacent. So that's why you akan dapat formula tangent theta equals to Ry over Rx. So what happen kalau saya guna yang method kedua? So if I use method kedua, my angle tak duduk sini, dia duduk sebelah ni. Ni angle saya sini. So my tangent akan jadi terbalik. Bukan Ry depan atas, Rx yang ke atas. So that's why saya suka guna method pertama. So please use method pertama sebab kita akan banyak guna yang inilah, Y divided by X. Sebab I tak nak you confuse because kita baru chapter 1. Kita ada another 13 chapter to go. So we just stick one. I always want my angle attached to X. So if the question don't give you angle attached to X, fine. You can find. Boleh cari. Mesti dia akan bagi. Ya. Saya nak tanya boleh? Ya. Yang method 2 tu, theta tu attach dekat RY Dia songsang pada RX tu ke? Ya, dia songsang. Dia duduk, dia attach dekat Y saja. Tu je beza dia. Tapi kita nak X, kita sentiasa nak dia dekat X. Sebab kita tak nak confusekan diri kita. Sebab nanti kita akan buat table nanti. Okay, so you need to find direction because the question usually will ask you to find magnitude and direction. So dua formula ni is not given in a formula list tau, tak ada dalam formula. Saya panggil formula list tu nyawa, so dia tak bagi kat nyawa you. So yang ni you kena hafal lah. Yang ni you kena memorize. SPM ada ni kot, ni dah hafal. Okay, yang ini yang terbaru tadi tu lah, vector dalam unit vector. Yang saya cakap tadi unit vector. You don't have to calculate, you need to add IJ. Okay, for example, let's say you dapat RX tadi 10 Newton, RY you dapat 20 Newton. So you just tulis my R equals to 10 I hat tambah 20 J hat. Itu je, buat bracket Newton. Sebab dia kan ada unit lah. So ini contoh lah, saya bagi contoh. Maksudnya kalau soalan pernah keluar soalan dia minta put in terms of unit vector. Ramai student kata tak belajar pun tak belajar, banyak lah awak tak belajar. Unit vector, bila nampak je unit vector, you just add I hat, J hat, tu je. Kita tak ada K, kenapa tak ada K? Sebab kita buat tadi hanya 2 dimension, X dengan Y sahaja. Tak perlu kira, just added the unit. Dia macam unit lah, tambah unit, satu unit lagi. Okay.
kita buat example. Yang ni nak example ni senang sangat. Kita buat example yang susah. Okay, ni example ni 1.5. Baik, tak boleh pula dia macam mana. Okay. Figure above. Okay. Figure above show three forces. So you tengok ini forces. F1, F2, F3. So F1, F2, F3 actually a vector lah. Sebab dia vector, memang forces adalah vector. Dia mesti ada direction and magnitude. On particle O. Calculate magnitude and direction of the resultant force. What do we mean by resultant force? Resultant mean result. Result dari perkataan result. Result, when we're talking about your result. What is your result? You kata you final product lah. Apa result PSPM? Dia tak akan cerita quiz lah, UPS you tak akan cerita. You akan cakap pointer you je. So itu maksudnya result tu final product. So hasil tambah 3 ni, what is your total F? Berapa F? Resultant F you ni. So they ask you to find 1 F saja. So hasil tambah ni, apa F you dapat? You tak boleh tambah, oh my F adalah, tambah je cikgu 40, tambah 30, tambah 10. So jawapan dia adalah 80 Newton. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Because they are not duduk dalam same axis. Dia tak duduk dalam same axis. Bila masa boleh tambah kalau dia same axis. Contohnya F1 saya 10 Newton. F2 saya 20 Newton. So they ask you to find resultant force. Tambah je. 10 tambah 20, so you get 30 Newton. Kenapa boleh tambah? Because they are in the same direction. But if your your diagram not in the same axis, for example, my F1 sini cikgu 10 Newton, my F2 adalah 20 Newton. You tak boleh kata, okay, total F saya 30 Newton. Mana boleh? Tak boleh tambah. Your total F akan duduk di sini. Ni your resultant akan duduk. So apa yang you kena buat? You kena buat yang magnitude tu lah. 20 square, square root, 20 square tambah 10 square. So dapat jawapan. Itu dia punya F. So samalah juga dengan case ni. When we talking about resultant, you need to add. But you cannot just simply add. You kena pecahkan dia ikut komponen. Okay. First step, apa yang you kena buat? You kena check the diagram. Okay, saya bagi contoh situasi real life lah. Okay, bayangkan partikel PO ni adalah box. Okay, you ada box. Okay, kawan you tolak dia ke bawah F1. You, kawan you seorang lagi tolak dia ke atas F2. Dia tolak sengit. Satu lagi tarik tali, tarik dia pula F3. So what happened to the box? Where is the box is moving? Itu maksud soalan dia. We want to know where the box is moving with this 3F. Apply on the box. Okay, so the first step what we need to do, you need to make sure your particle, the arrow is always upward. Dia mesti macam bunga api, dia kena keluar. Dia tak boleh masuk dalam rumah. Dia mesti keluar mencari rezeki. Dia tak boleh masuk. So if you look at my F1, yes, very good, dia keluar, bagus. If you look at my F2, is going into the particle. So we tak boleh ambil. So you kena tarik dia, keluarkan dia. So this is my F2. So you kena tarik je di atas. Dia kena keluar. So what happened to my F3? Yes, dia keluar. Dia upward. Dia mesti upward daripada particle. So this is correct. So we just need to redraw balik lah. So first check, then redraw. So you need to redraw. So you redraw, your F2 is here. And then if you look at here, this is 60. 60 attached to X. Dia attached to X. So bila dia lukis di sini, dia akan attach juga to X. So ini akan jadi 60. Awak jangan menjamkan dia. Dia mesti, kalau dia duduk dekat, dia dicangkukkan di sebelah X, this one also dia akan cangkuk dekat sebelah X. Dia tak akan pergi dekat Y. Okay, so what you need to do first, redraw. Okay, tengok solution dia buat apa. F1, yes, betul, dash. Look at the F2, dia redraw. Dia buat ke atas sana. And then 60 because dia cangkuk dekat X, and then we have F3. Okay, there are some wrong dekat gambar rajah ni. Sebenarnya salah ni, tak boleh ni. Mana saya punya ni? Dia hilang pula. Tutup pula dah.
PowerPoint dah bengong lah ni. Okay, so mana tadi? Close. Patutlah kosong, banyak kosong ke sini? Oh, banyak kosong ni. Ni kosong. Okay. Alright, dekat lukisan tu ada kesalahan. Dah apa lah ni? Sekejap, saya tengok. Okay, dekat lukisan ni, kalau you tengok, you tak boleh lukis yang ni yang ini tak boleh lukis macam ni sebenarnya. Sebab kalau you added ni, seolah-olah you added another 2 vector. So sekarang ni macam seolah kita ada 1, 2, 3, 4, 5 vector. Actually in the question we only have 3. So apa yang you kena buat, you lukis balik nanti. Okay, masa nak lukis, yang lukisan untuk tu buat dotted line lah. Untuk axis dotted line. So yang ini F3, tak ada masalah. Yang bawah ni F1. So yang ini akan jadi F2. So untuk F2Y ni hanya buat dia sebagai macam ni je. Sebab dia adalah imaginary. This one the one that ini untuk reference diri you. Sebab dia boleh dileraikan. You tak boleh buat dia macam ni ya. Ni salah ni. Sebab kalau you buat macam ni seolah-olah you added another forces, another vector. Sebenarnya you hanya ada 3 vector. So lukisan you hanyalah boleh ada ini dan ini. Dan angle, yes, angle 60 degree. Hanya boleh ada angle saja. Okay, the next one apa kita nak buat? Okay tak ni. Okay. The next one apa kita nak buat? Kita akan buat table lah. Okay, kita buat table. Buat dia table nak keluar. Okay. So you akan buat table kepada vektor dulu ni. Banyak sangat ke apa ni, nama lah. Okay, you akan buat vektor. Saya rasa saya punya PowerPoint ni dah tak betul ni. Okay. So you akan buat vektor. Okay, so untuk table you ada 3 nanti you kena buat vektor, komponen X, komponen Y. Okay, kalau you tengok kepada F tadi duduk dekat charge. Okay, kalau you tengok tadi F you ni, saya kena bagi sinar kat situ, dia dah hang lah. Okay, F1 ni tadi dia duduk bawah. F3 dia duduk sini, F2 dia duduk sini. Okey. Apa yang saya nak you buat nanti, labelkan positive negative y axis. So this one adalah positive X. Okay. Dia masuk ni dah, dia dah hang kat sini dah point ni. So sini saya akan label positif Y. Ini negatif. Tutup PowerPoint ya. Buka balik ni. Tulis kat sini lah. Okay kan, chapter 1. Okay.
Ni kan. Okay. So kalau awak tengok ni. Okay. So dia punya lukisan adalah F3, F1, F2. Okay, so apa awak nak buat? You kena labelkan dia punya axis lah. So ini adalah positif Y, ini adalah positif X, ini negatif Y, ini negatif X. So if you look at my F1 here, my F1 dia hanya dekat Y axis. So that's why for X component I letak 0. For Y axis dia going down. So dia duduk dekat negatif Y. So that's why kita letak negatif 10. Okay, for my F2, if you look at my F2 here, dia boleh dileraikan ke negative X and also positive Y. So that's why on X we put negative because dia boleh duduk atas negative X. Satu lagi dia akan duduk dekat positive Y. So the angle here is 60. Okay, so ingat tak saya cakap tadi X component. Untuk X component kita sentiasa nak dia cos. Dengan syarat dia adalah attached to X. So that's why dia akan jadi negative 30 cos 60. Actually formula ni adalah negative F2 cos theta. Okay, lepas tu untuk Y component, you tengok Y component dia duduk dekat positif. Okay, dia just copy paste. Okay, you tengok 30, sini pun 30. 60, sini pun 60. Yang membezakan dia adalah cos dan sin. So you have to make sure kalau you guna sini 30, sini pun kena 30. Cuma tukar ini cos, ini sin. Sebab ada ramai student juga yang buat sini 30 cos 60. Dekat sini dia buat apa? 30 sin, betul. Tapi bukan 60. Dia pergi tolak. 90 tolak 30, dia buat 30 degree. Salah. So dia mesti sama. The one that beza hanyalah sin dengan cos sahaja. Okay. F3, cuba tengok F3. F3 duduk kat mana? Atas positif X. So dia hanyalah positif X, Y component 0. Sebab dia tak ada Y component. So lepas tu ini adalah vector sum. Vector sum tambahlah, you tambah semua ni. Y component you tambah semua ni. So you akan dapat nilai. Tambah-tambah ni, so you akan dapat nilai ni. Tambah-tambah ni, so you akan dapat nilai ni. Okay, that is the second step lah. First redraw, second buat table. Okay, the third one, yang ketiga, buat magnitude. Formula magnitude adalah fx dengan square tambah fy square root. So kalau you tengok 25, so you put here 25. 16, so you put 16. So you calculate, so you will get the magnitude. Make sure with unit because this is the final product. Dekat sini tak tulis unit tak apa. Sebenarnya sini ada Newton tak tulis tak apa because this is not the final answer. Final answer wajib ada unit. Because the question ask you magnitude. So inilah kita nak menjawab ni. So this is your final answer lah. Another question they ask you to find direction. So we want to use tangent theta. So the formula for tangent theta, shift tangent, component Y bahagi component X. So where do we get Y? From the table. YU tadi 16. XU tadi 25. So 16 divided by 25. So you will get the value here lah 32.6 degree. Okay. Tetapi saya tak then if you put this you will not get full mark. You kena beritahu dekat mana direction dia. So 32.6 from positive X axis. Macam mana dia tahu yang ini? Okay. Dia akan tengok berdasarkan ni. This one you get positive. This one you get positive. Meaning both of them duduk dekat positive Y, positive X. So this is your F lah. Dia duduk dekat sini. Okay. So kalau dia duduk dekat sini, kita panggil dia duduk atas. So atas kita panggil dia above. Positive X axis. So jawapan akhir you nanti you akan letak 32.6 degree above positive X axis. Above positive X axis. Nak buat ini pun boleh, lukis pun dia akan terima lah. Cuma lukis ni boleh lah nak buat. Cuma bagi saya kalau ni buang masa lah. Okay. Saya bagi tahu balik lah benda yang ni tadi. Okay, ni awak punya ni.
Okay. Ini positif Y, ini positif X, ini negatif X, ini negatif Y, ini negatif X. Okay, so if any your angle duduk atas ni, atas, kita panggil dia above. If any your angle duduk bawah ni, kita panggil dia below. Okay, for example, your angle is here. You dapat jawapan akhir kat sini. Theta you 10. So apa ayat saya nak buat dekat sini? 10 degree above. Sebab dia duduk atas. Above, dia duduk dekat paksi mana? Positive X axis. Faham tak? Faham. Okay. Faham, madam. Okay, saya buat satu lagi. Ini theta 1 Faham, lah. madam. Theta 2, 20 degree. Okay. Apa saya nak tulis kat ayat 20 degree? Dia duduk mana? Bawah. Ni, Below X axis. Yes, below positive X axis. Kena letak ni, positif ni. Okay. Katakanlah satu lagi kita ada angle, kita buat semualah. Tengok saya buat semua angle ni attach dekat X tau. Saya tak suka kat Y. Kalau dapat Y pun saya cari juga kat X. Apa maksud cikgu? Contohnya saya dapat ni. Saya dapat kat sini berapa ni? 70. Saya nak juga cari ni. So 90 tolak ni dapatlah ni. So maknanya apa-apa pun saya nak juga kat X. Okay, theta 3 saya dapat 15. Okay, so saya akan tulis 50 degree. Dia duduk bawah. Below. Negative X axis. Mesti letak negatif. Tadi positif, ni negatif. Sebab dia duduk dekat bahagian negatif. Okey, dan last sekali theta 5 degree. Okey, katakanlah. So you akan letak 5 degree above. Sebab dia duduk atas, above. Negative X axis. Okay. So above dengan below, you kena tengok dekat komponen Y. Komponen Y. Jangan tengok dekat komponen X. Okay. Apa cikgu cakap ni? Okay, maksudnya mana nak dapat benda-benda ni cikgu? Perlu lukis ke? Tak perlu. You tengok dekat table. Sebenarnya dekat table. Jawapan dia semua di table. Okay, saya akan tengok ni. Ini X. Ini Y. Y yang akan menentukan above atau below. Kalau saya dapat positif, maksudnya dia adalah above lah. So saya dah tahulah jawapan ni above. Bila saya dapat X positif, so jawapan dia X positif lah. So saya akan tulis above positive X axis. So jawapan tu sebenarnya berada di table. Madam. Ya. Yang dekat table tu kan, yang dekat Y component, yang F1 tu, kan madam tulis F1 equal to negative 10 kan? Kalau letak negative 10 je, tak payah letak negative F1 boleh ke? Tak ada, tak apa, boleh je. Memang tak ada pun, kita tak letak pun semua ni. Ni semua tak letak ni, ni pun tak letak ni. Ini pun tak perlu letak ni, terus tunjuk kira. Saya pun tak ada nak tunjuk ni. Ni saya terus tunjuk nilai je. Sebab paper 2 jam, mana ada masa nak tulis banyak-banyak ni. Yang ini pun, yang ini kenalah, ini kena Yang ini saya tak akan tulis, yang bawah ni saya tak akan tulis. Tak apa, nanti kita tunjuk, kita buat sama-sama. Yang ini je, kita tak akan kira satu-satu. Kita akan buat kalkulator sekali jalan nanti. Okey, tak apa, yang ni nanti kita tunjuk. Okey, seterusnya kita masuk kepada 1.26 unit vector. So ini adalah illustrate lah, illustrate tadi yang lukis tu. Dia tak selalu lukis maknanya. Illustrate ni you just letak dalam form I, J, K. Di mana dia kata X axis sama dengan I, Y axis sama dengan J, Z sama dengan K. K hat dia I hat, J hat, K hat. Okay. So kalau ni lah dia suruh dalam bentuk ini unit vector form lah. Ini yang you kena tunjukkan dalam unit vector form. Macam contohnya soalan tadi. Okay, soalan tadi kalau dia kata, okay, what is the unit vector form?
So kalau dia tanya what is the unit vector form, so you tulis bawah ni, senang je. You tulis unit, sebab pernah keluar per exam. Lepas tu ramai tak tahu jawab, dia kata tak pernah belajar. Banyak lah. Unit vector form 25 I hat. Sebab dia duduk kat X. I hat lah I lah. Okay, plus 60J. Lepas tu tutup bracket with unit. Baru itu jawapan dia. So itu je, tulis tu je. I, J, tapi unit kena ada lah. Sayanglah markah, kadang-kadang satu markah lah nak bagi awak A. Daripada A minus nak ke A, satu markah je. So unit vector is just you want to use letak ni, letak saja. Ya. Cikgu, instead of writing to I hat, boleh tulis itu I dash yang bawah, boleh ke cikgu? Boleh. Dia tak ada, dia I hat or bold, dia tak ada dash. Dia either bold or I hat. Yang dash tadi tu adalah vector. Oh, okey. Terima kasih. Okay, the next one kita masuk kepada, ni contoh macam contoh soalan tadi tu. Okay, ni nak cari magnitude sama jugalah tadi, square kan semua. Okay, macam ni contoh soalan dia. Okay, they give you a vector, ni vector. 4i hat, 3j hat, 2k hat. So they ask you to find magnitude. You just buat 4 squared, 3 squared, 2 squared, so you get the magnitude. Okay, so they ask you to illustrate. So you buat y, x, z. So you buatlah 4. Ini 4. Ni 4 dekat x. Sebab dia positif, so dia ke kanan. Kalau dia negatif, you letak dia ke kiri. Okay, 3j. So 3j positif, dia going up. Kalau dia negatif, dia going down. Kalau saya buat satu lagi, negative 5 hat plus negative 3, negative 3j minus 2k. So you punya lukisan akan semua terbalik lah. Ini 4 negative 4i. So dia ke bawah negative 3j. So satu lagi dia akan ke sana. Okay. Negative 2k. Z saya ke belakang lah. Dia bukan ke depan, dia ke belakang. So yang inilah you punya magnitude ni. Yang ni 5.5.39 meter. That is your magnitude for S. Ini adalah S. S bar. S bar. So this is your S bar. So dia boleh tanya macam tu lah. Dia akan suruh tanya you kira magnitude. Dia suruh you lukis. Itu maksud illustrate. Illustrate lah. Ni illustrate, lukis. Okay, kita masuk kepada multiplication of vector. Okay, tadi you belajar skala quantity. Now you akan belajar skala produk. Ramai yang confuse produk dengan quantity. Skala quantity is about quantity with magnitude. Skala produk, when we talking about product, mesti darab. So skala produk adalah yang inilah. A dot B, this one, the formula is here. Ini akan dia bagi dalam exam. A dot B equals to AB cos theta. So this is skala product. So when you read the question, read carefully. They ask you about skala quantity or skala product. So saya takut kat UPS nanti awak tersalah. Kalau quantity, we are talking about magnitude. When they talk about skala product, they are talking about this equation. Okay. So physical meaning, they ask you to state physical meaning. Okay, ni physical meaning. So meaning A times with B, they have angle between them. So contohnya kita ada force. Sebenarnya dua force yang berbeza lah. Okay, you ada F, you ada S. And then you have angle. So this dot product, you will get F dot S equals to Fs cos theta. So actually this one adalah mendapat work. Work tak ada ni, sorry. Work. You akan dapat work. Ingat tak, work adalah force times displacement. So skala produk ini adalah menghasilkan produk skala. Hasil you akan menghasilkan skala. Dari hasil darab dua vektor, dia boleh menghasilkan skala, quantity.
Work adalah skala, bukan vektor. Work, energy, power, distance, speed, itu adalah skala quantity. So hasil darab dua produk yang vektor boleh menghasilkan skala quantity. So that is the function of skala produk lah. So maksudnya dekat sini, untuk menghasilkan skala produk, your angle here kena more, tak boleh cos 90. Apa jadi kalau cos 90? Kalau cos 90, kalau you tekan calculator, cos 90, apa jadi cos 90? Cos 90, dia akan jadi kosong. So that's why kalau you nak buat kerja kan, you nak angkat, you nak alihkan kerusi ni ke sini, you kena tolak dia ke sini. Force you kena ke sini. You tak boleh, you nak alihkan benda ni ke sini, tapi you bawa dia naik atas. Dia akan gerak ke atas. So ini 90 degree. Yang ini angle ni 90 degree. Yang ini angle dia 0. So this one, work here adalah 0. Kenapa work dia 0? Sebab dia tak buat kerja yang apa yang dia nak. Orang tu suruh alihkan dia S ke sana, tapi dia bawa naik atas. You are not doing the work yang dia suruh. Yang ini betul. Sebab force dia ke sana, S dia ke sana. So angle dia ke 0. Kalau you tekan cos 0 akan dapat apa? Cos 0 you akan dapat nilai 1. So you will get maximum work done. Itulah function skala and vector actually ni. Okay, sebab ada yang tanya apa function skala vector. Dia nak menentukan angle apa yang you perlu guna untuk sesuatu skala. Okay, untuk skala you nak menghasilkan product of skala lah. Okay, dan dia punya darab A dot B or B dot A, you will get the same answer. A dot B or B dot A, you will get AB cos theta. Dua-dua adalah sama. Okay. It's a scalar quantity. Dia menghasilkan scalar quantity. Result dia akan menghasilkan scalar quantity. Macam saya cakap tadi, dia menghasilkan work. And if your angle is less more than 0, less than 90, you will get scalar product positive. If your angle is less than 90 or less than 180, more than 90, you will get negative. But if your angle is 90, you will get 0. Example of scalar product is vector. Vector pula, work done. Inilah contoh work done. Okay. Physical meaning of cross pula. Okay, cross dia punya formula adalah A cross B. That's what nama dia cross. A cross B equals to AB sin theta or BA sin theta. Okay, so angle antara dua ni, angle from 0 to 180 will always get the vector product is positive. So resulting dia akan menghasilkan vector quantity. So kalau A dot B akan menghasilkan scalar quantity. Result dia, result. Final result dia lah. Okay, but A cross B, dia punya result dia akan menghasilkan vector quantity. Okay, contoh dia adalah torque. Pernah dengar tak torque? Torque buka pintu tu torque tu. Okay, atau torque. Okay, torque is a type of vector. Vector. So R cross F, so RF sin theta. So to get torque, you tak boleh guna sin 0 because theta 0 will get you 0 lah. And sin 0. Sin 0, you will get you 0. So there are no work, torque, tak ada torque. Torque ni pusingan-pusingan lah. Okay, so that's why torque always happen when R dengan F is perpendicular. So dia nak 90 degree lah. Sebab dia akan dapat 1. Sin 90 degree, sin 0, you get 0, sin 1. Okay. Jarang soalan tanya soalan dua yang ni torque dengan ni. Dia tak famous sangat lah. Okay, jangan risau lah. Chapter ni hanya 2 markah. 2 marks only. So saya rasa dia mungkin akan, tahun lepas dia dah tanya dimension. So dimension adalah sangat favorite question lah. So in this chapter usually they ask you about dimension. So that's why dimension kena tahu buat. Kalau dia nak tanya pasal dot or cross product, mungkin yang inilah dia tanya. Dia bagi nilai, dia suruh you kira.
Tapi selalunya untuk yang ni dia keluar dekat UPS. Okey, cuba kita tengok soalan UPS tu macam mana. Okey. Saya terus buat tutor, so saya dah habis dah ya. Ini dah habis, ni dah habis. Ini boleh buat nanti. Okay, we already end or nak masuk chapter 2 because you look at back our teaching and planning actually for chapter 1 is only 1 hour. Sepatutnya dah habis. Tapi tak dapat kita, you punya amali kan lambat. Amali pula kuliah. UP apa 7 6. Okay, tengok tutup. Okay. So bila dah habis tutup, bila dah saya memang buat macam tutorial, saya akan discuss balik. Saya buat overview balik. Actually lecture nanti you kena belajar dulu sebenarnya. Tapi lecture you dah burn. Tak tahu bila dia ganti. So I ajar dululah, sepatutnya you kena lecture dulu. Lepas tu nanti I just overview balik. Okay, so kita dah belajar pasal dimension, determine dimension, verify, define scalar vector, resolve, illustrate, state. Okay, yang ni tak perlu. Because this one is experiment. So yang ini PSPM dengan UPS lah. Okay. So boleh buat short notes dah. Boleh start buat short notes. Short note hanya buat yang ni dua je. Yang ni tak perlulah, yang ni tak payah. So short note based on this point lah. So at least you tu kena, bukan saya nak you tahu apa tu ini apa, ni apa. Sebab dia boleh keluar berdasarkan ini sahaja. Okay, kita tengok soalan, contoh soalan. Okay, ini objective question. Ini adalah contoh yang boleh keluar dekat UPS lah. So kalau you tengok soalan dia, okay, tengok number 1. Dimension can be defined as apa? A, physical quantity. B, madam. Yes, B. Sebab dia technique or method. So B. Inilah contoh soalan UPS. Sebab UPS 20 soalan dalam masa setengah jam. So you kena cepat lah. Soalan dia tak ada kira. Soalan dia macam ni lah. Ataupun dia boleh tanya macam yang biasa ni lah, pairing ke, incorrect ke. Okay, soalan nombor 2. MLT negative 2 is dimension of, kena kira lah sikit. Okay, so MLT. So kita start dengan force. Force, bila saya nak masuk je dimension, terus saya buat ni. Sebab saya nak masuk ke dalam dimension. Saya tak boleh buat biasa. Saya tak boleh F ikut MA tiba-tiba muncul, tak boleh. Tapi yang ini saya tunjuk lah sebab untuk PSPM bolehlah tanya soalan macam ni. Okay, MM lah. LT negative 2. Betul lah. So jawapan dia adalah force. Force lah. Pressure bukan. Acceleration bukan. Coefficient alpha lain, nu. Okay, nombor 3. Which of the following pair is incorrect? Yang salah. Okay. Work. So work adalah force dengan S. Oh, yang ni bukan dimension. Ini suruh derive. So tak ada kaitan dengan dimension. So work sama dengan Fs. So unit untuk force, no, Newton. Unit untuk displacement, M. So betul. Base unit, Newton. F sama dengan apa? MA. M sama dengan kg. A adalah ms negatif 2. So you akan dapat kg ms negatif 2 darab dengan M. So you dapat kg m squared s negatif 2. So ni salah lah ni. Ni salah. So jawapan dia A. Jomlah kita buat. Betul ke jawapan dia A? Force Newton, betul? kg ms negatif 2, betul ni? kg ms negatif 2, betul. Power adalah apa? Power adalah work over time. Work ni dah ada dah tadi, work joule. Time S, betul lah, joule per second. So betul. Unit dia betul tak? Okay, work mana tadi? Work lah sekali ni, work. So kg m squared s negatif 2 bahagilah dengan S. So you dapat kg m squared s ni bawa naik atas, negatif 1 tau bawa naik atas, so dapat negatif 3. So betul. Pressure, apa formula untuk pressure? Pressure adalah force over area.
Force tadi dah ada dah tu, Newton area M squared. So dapat Nm negative 2, betul. Ataupun Newton tadi ni kg M negative 2 bahagi M squared. So you akan dapat kg M bawa naik atas. So 1 tolak 2, negatif 1 lah. S negatif 2. So yang ini pun betul. So jawapan dia E salah. Macam itulah soalan UPS. Tapi kalau satu you tahu dah salah, tak payahlah kira yang lain. Ni saya just nak tunjuk lah, buktikan. Okay, boleh? Boleh, madam. Ada siapa yang dah siap ke semua? Ada yang dah siap dah semua? Ada? Mana tahu ada yang dah siap. Tapi ada seorang lah itu minta saya chapter 2 lah. Cikgu nak nota chapter 2. Saya dah upload dah nota chapter 2. Ya, boleh tengok. Okey, sepatutnya tutorial ni you kena buat dulu. Sebab apa tutorial ni, kalau saya je buat lambat-lambat sampai akhir semester je lah, sampai chapter 1 je. So tutorial ni you kena buat dulu. So nanti you datang kelas, waktu kelas, you just tick, oh betul. Macam tu, dengar. Then ask. Masa tu boleh tanya cikgu, ni kenapa macam ni kenapa macam ni. Kalau macam tu semua jadi dengar je lah, lecture je lah. Tutorial ni is about question and answer. Sepatutnya kena buat dah lah ni, kena buat. Dah ni buat. Tapi hari ni saya tak habis buat semua lah, nanti you kena sambung Okay, soalan nombor 4. Identify the row that containing two scalar product to one vector quantity. So distance scalar, acceleration vector, velocity vector. So A salah. Speed scalar, mass scalar, acceleration vector. So jawapan dia B. Distance scalar, weight vector. Kenapa weight vector? Weight equals to mg, ada gravity. So that's why dia jadi vector. Force vector. So salah jugalah. Velocity vector, force vector, mass scalar. So jawapan dia boy. Jawapan ada bawah tu kan. Number 5. Vector quantity is defined as, jawapan dia C. Kenapa? Sebab ada magnitude and direction. Identify which of the following quantity can describe by their magnitude and direction. So dia ada magnitude dengan direction. So dia vektor lah, sejenis vektor. Time ke vektor, time scalar. Sebab kita kalau saya tanya awak apa sekarang 11. Tu jawab value saja, awak tak ada jawab direction. Mass pun scalar, energy scalar. So jawapan dia D, donkey, acceleration. Number 7. P and Q are two vector. Which are the following figure will result a scalar product of 0? So scalar product. Scalar product tau, bukan quantity. So A dot B equals to AB cos theta. So dia nak hasil dia 0. So to get 0, cos apa kena 0 ni? Cos ni. So yang ni dia tukar PQ lah. P dot Q equals to PQ cos what to get 0. So tekan calculator, cos apa? Kalau cos kosong dapat ke 0? Tak, 1. Cos 90 degree. So you dapat apa? 0. So jawapan dia mesti cos 90 degree. Mana yang 90 degree? C. Ni jawapan dia C. Boleh check jawapan. Number 8. When two vector are perpendicular. Dia kata two vector 90 degree ni. Perpendicular. So theta dia 90 degree. The dot product will be 0. Betul ke the dot product dia akan 0? Betul lah. Kalau dia cos 90 degree sebab dia kata dot product. Ini kan dot. Kalau dia dot product cos 90 degree memang betul dia dapat 0. Dot product equals to 1. Tak. Tadi kan kita cakap cos
90 degree dapat 0, tak 1, salah. Dia nak cakap macam ni, A dot B sama dengan AB cos 90 degree akan dapat 0. Dia tak akan dapat 1, so B salah. Cross product is 0, betul ke? A cross B sama dengan AB cos 90, cos pula, sin 90. Okay, sin 90 dapat ke 0? Tak, sin 90 akan dapat 1. So salah. Both dot and vector product will equal to 1. Salah. So jawapan dia adalah A. Okay. Boleh? Boleh tak? Boleh. Boleh, madam. So inilah macam itulah UPS nanti. Soalan dia macam itulah. Ya? Soalan dia akan tanya betul, mana yang salah. Macam itulah soalan dia. Dia tak ada kaklik-kaklik panjang-panjang, tak ada. Okay. Kita masuk soalan number structure. Structure ni akan datang masa bila? Structure ni datang masa PSPM. Okay. So sepatutnya awak buat dulu. Buat dulu barulah seronok nak ni, sebab kita akan cakap dengan laju. Nanti awak tak sempat nak salin ni. Okay, so saya buat a few lah . Okay, nombor 1. Determine the dimension of following derived quantity. Saya rasa ni semua dah terror dah ni. Speed, apa simbol speed? V. Okay, kita buat petak terus. Kenapa kita nak masuk alam dimension? Bila nak masuk alam dimension, terus dia buat petak tu. So speed sama dengan apa? Delta L. Kenapa cikgu buat delta L? Boleh tak saya nak buat delta S? Sebenarnya tak ada masalah pun. Sebab S tu selalunya displacement. Speed ni dia bukan displacement, dia distance. Dia distance. Okay. So apa pula nak saya buat, dia pun salah ni. Mana ada buat petak macam ni? Bukan macam ni. Dia petak asing. Okay. D adalah length M, L, T, theta and A. Kita ikut yang ni. So dia adalah L. Ini adalah T. So jawapan dia LT -1. Dah. Okay, number B, dia nak momentum. So P, momentum. Momentum sama dengan apa? Mass darab velocity. So mass M besar, velocity LT -1. Okay, number, ya. Yang pertama yang D dan T, kalau depan tak tulis itu triangle, boleh ke cikgu? Tak boleh, mesti tulis triangle. Oh. Anything yang bukan dimension baru tak triangle. Okay? Cikgu, Ya. dalam kerja ada markah ke? Dalam kerja ada markah, ada markah sebab depend pada question. Kalau macam contohnya soalan tu 2 soalan, dia bagilah ni 1. Kenapa you terus tulis LT -1? Yang tunjuklah jalan kerja sebab Okay. kecuali macam soalan tu you contohnya apa, force equal to MA. You buat A LT -2 boleh. Yang itu sebab banyak lagi markah dia boleh bagi. Tapi kalau macam ni sikit, janganlah malah buatlah sikit. Okay. Number C, dia minta density rho. So mass over volume. Ni V besar tau ni, V besar. Okay. Okay, so you akan dapat ML cube. So ML -3. Okay, lepas tu apa? Work dengan power. Work. Okay. D, work. So work sama dengan Fs. Mesti buat petak ni dulu. Triangle apa ni? Bracket petak tu. Okay, force sama dengan MA. S. So MM lah. LT -2 T. Bukan, ni length, sorry. Ni L.
So you akan dapat ml squared T negative 2. Satu lagi adalah power. E power. E power. Power sama dengan work over time. So work dah ambil je lah sini. Tak perlulah menyusahkan hidup. Ni T. So over T. So you akan dapat ml squared T negative 3. So itu cara nak buat dimension. Kalau dia bukan M, L, T, theta, N, mesti ada bracket. Okay. So siapa yang dah buat tu boleh betulkan kat buku tutur tu. Tanda sendiri dia buku tutur tu saya tak tanda. Saya nak tengok je nanti. Buat ke tak buat. Patutnya you buat dulu. Kalau dia tak buat tengok ni. Dia tinggal dia tak tahu apa benda lah lajunya cikgu ni. Memanglah. That's why you kena buat. Try. Cuba buat dulu. Tu baru habis belajar dia. Okay, nombor 1. Okay, saya biarkan nombor 2, 3 dengan 4 untuk awak try buat. Saya nak masuk nombor 5. Nombor 5. Sebab tadi baru belajar. So kita nak try practice lah yang guna vektor tu. So kita buat nombor 5. Okay. Lepas tu 5 adalah beberapa soalan nanti kita try buat lagi. Yang lain, yang dimension tu saya harap dah clear macam mana nak buat tu. Okay, nombor 5 kita try buat yang baru kita belajar tadi. Figure 1.1 show 3 forces. Ada 3 forces, 12, 8, 20. Calculate the magnitude and direction of resultant force. So dia suruh cari resultant force. Saya tak boleh just tambah sebab dia adalah vector dan dia ada direction yang berbeza. So apa first step saya cakap tadi? First step adalah redraw. Okay. So kalau saya tengok dekat sini 12 dengan 8 okay. Sebab dia berada 2. Dia keluar daripada point. Tapi 20 tak. 20 dia into. So saya kena macam ni. Tarikkan dia. So saya lukis baru. So ini 8. So ini 12. So saya tarik dia. Yang ini 20 Newton. Okey. Tengok saya tarik yang ni. Okey. 30. 30 dekat sini. Yang ini akan jadi 50. Sebab apa? Dia attach to X. Ni nampak ni. Attach to X. Dia attach to X. So bila dia dekat you tarik pun dia mesti attach dekat X lagi. Dia tak akan attach dekat tempat lain. Okey. Tengok apa yang saya buat dotted. Sebab apa? Hanya yang ada arrow bila dia adalah vektor sahaja. Dia tak boleh you nak buat macam ni, yang ni buat cikgu tak boleh. Sebab itu akan menunjukkan seolah-olah you tambah vektor. Okey, lepas tu guna pen lain buat yang ini positif Y. Yang ini positif X. Ini negatif Y. Ini negatif X. So kita tahu kedudukan dia dekat mana. Okey, dah siap step 1 buat table. Buat table. Okey, yang ini vector X, Y. So how many vector we have? 3. Tengok gambar raja you ni. 1, 2, 3. So 8, 20, 12. So bawah ni kita letak submission. Kita letak submission. Okey. Alright, kita tengok 8. 8 dia duduk bukan on axis, dia duduk di antara positif. Kalau merah lah. Dia duduk di antara positif X dan positif Y. So apa first kali saya buat, saya letak dia positif. Sebab apa? You punya table ni sangat penting. Kalau you salah table, the whole thing bawah tu akan salah semua. Yang ini akan efek chapter 4. Chapter 4 besar markah dia 5. Kalau dia salah table, hilang 5 markah. So that's why table sangat penting. So saya akan buat dia positif sebab dia duduk kat positif X, positif Y. So saya akan labelkan ni 8
cos 30. Kenapa cikgu buat 8 cos 30? Sebab ini 8 nilai dia 8, lepas tu cos. Sebab saya memang cakap kalau x saya nak cos. Dengan syarat angle tu duduk dekat x. Memang angle saya ni duduk dekat x. So untuk y saya just copy paste. Copy semua, cuma tukar cos ni jadi sin. Okay, kita buat pula untuk 20. Okay, 20 is here. Is between negative x and positive y. So negative and positive. Okay, so dia akan jadi 20 cos. Saya nak sentiasa sini cos. Okay, dia duduk tak dekat x? Yes, dia duduk dekat x. So cos 50. So yang ini copy paste, cuma tukar sin 50. Look at 12. What happened to 12? 12 tak ada angle. 12 dia duduk on the axis. Dia hanya dia menuju ke arah ni. Nampak ni? Negatif. So negative 12. 0. Kenapa y 0 cikgu? Sebab 12 Newton tak duduk dekat y. Dia duduk di atas x. So that's why dia tak ada y. Okay, lepas tu nak buat apa? Tekan kalkulator sekali jalan. 8 cos 30 tolak 20 cos 50 tolak 12. Okay, 12. Sama dengan negative 17.93. Negative 17.93. Okay, y component 8 sin 30 plus 20 sin 50. So you akan dapat 19.32. So positive 19.32. So dah settle table, buat apa? Magnitude. Kita buat magnitude. So magnitude. Okay. Sama dengan square root. Tak perlu tulis formula. Terus je ambil x ni. Negative 73.93 squared tambah 19.32 squared. So you will get the answer. Terus buat. Square root negative 17.93 squared plus 19.32 squared. So you get the answer 26.37. 26.37. The unit here all in Newton, so Newton. And the last one, ni step pertama, kedua, ketiga, ada 4 step je. Direction. Tangent theta equals to y divided by x. So shift tangent yu adalah ni. 19.32 divided by, only take the value sebab kita nak moduluskan dia. Negatif tu abaikan. Okay, so shift tangent 19.32 divided by 17.93. So you get the answer 47.14. 47.14 degree. But this is not your final answer. Kalau you buat macam ni akan salah sebab dia kena letak bracket. Okay, bracket apa? Okay, kita tengok ni. Ni positive y, so dia duduk atas, above. Dan ini negatif, so you letak above negative x axis. Okay, boleh? Boleh. Bagi awak masa untuk bertenang, tengok dulu. Baru nak tanya. Semua okey ke? No. Semua hidup lagi ke tak? Kereta macam senyap tu. Azwan tidur lagi Azwan?
Baik sikit tolong, please. Mulut jaga eh. Tak tidur eh. Semangat. Mantap lah. Kita kena semangat. Okey, boleh tak? Madam. Ya. Kalau yang last tu, jawapan last, direction tak payah lukis graf kan? Tak payah lukis. Dia sama ada you nak lukis ataupun tulis yang above tu je. Kalau dah tulis above pun negative x-axis tak payah lukis lah. Okay, masih madam. Sebab bagi saya kalau nak lukis tu boleh tapi buang masa lah, baik tulis. Sebab kita boleh dapat jawapan dekat table ni je. Okay, so jawapan awak boleh check tau dekat bawah ni, setiap ni ada jawapan. So awak boleh check ni jawapan dekat sini. Ni 47.4, 26.36, 26.36 betul tak? 25 26.3 boleh tak ni, dia ada plus minus lah. Okay, so kita buat satu lagi. Okay, contoh soalan nombor 6. Okay, kita buat lagi contoh soalan nombor 6. Sebab ada kawan yang kita tak faham lagi, kita buat nombor 6. Okay, kita buat nombor 6. Okay, soalan number 6. Two displacement. Okay, number 6. Two displacement. Ini displacement, maksudnya ini adalah sasaran lah. Tadi force, yang ini sasaran. Ini adalah displacement. Vector A and B shown in figure 1.2. Find the magnitude and direction of resultant displacement. Soalan dia lebih kurang sama je. Dia suruh cari magnitude and direction. So apa first step tadi? First step lukis balik. Okay, bila awak tengok ni, oh cikgu point saya dekat sini. Sini saya punya partikel semua keluar, bagus. So maksudnya tak ada masalah lah, awak lukis je lah ikut apa yang dia buat ni. So awak lukis ini B, ini A. Okay, lepas tu kita lukis angle 40. Ini 30. Angle dia pun bagus. Kenapa bagus? Sebab dia duduk atas X. So buat yang bulat yang saya buat ni. Positif Y, positif X, negatif Y, negatif X. 4 bulat ni yang akan menolong awak lah nanti nak tentukan dia dekat mana. Okay, dah settle ni, terus buat table. Okay, yang ini vektor. Vektor ni macam-macam lah. Boleh jadi displacement, boleh jadi force. Ini X, ini Y. Okay, berapa vektor tadi saya ada? 2. A, B, yang bawah ni letak gambar sum. Total lah. Okay, kita buat A dulu.
Okey, A ini boleh dipecahkan kepada dua, negatif Y dan negatif X. So dua-dua ni adalah negatif. Sebab dia boleh dileraikan kepada negatif X dan negatif Y. So untuk X, apa nilai A tadi? 5.2. So tulis je 5.2 cos. Sebab saya memang suka ini cos. Ini memang saya nak cos. 30. Kenapa cikgu ambil 30? Sebab dia attach dekat pasti X. So dia dah obey apa saya punya ciri-ciri, saya punya yang saya nak. Okey, yang ini copy paste je. Cuma tukar ini sin 30. For B pula, okay, you look at the B. So B boleh pecah kepada, leraikan kepada positive Y and positive X. So dia boleh resolve into two component. So both are positive. So your B is 3.7. So you put 3.7 cos 40, 3.7 sin 40. So if you look at here, my value is all the same. Mesti make sure sama. Sebab saya ada tahu student kat sini dia tulis 40, dekat sini sin 60. Suka-suka hati dia je. Tak boleh, mesti sama. Cuma yang berbeza cos dan sin saja. Okey, dah settle. Buka calculator, tekan calculator. Okey, negatif. Buat sekali jalan. Saya tak nak you buat satu-satu you tulis. Satu-satu you tulis. Buat jalan calculator sekali. Sebab kita nak kurangkan kesilapan. 52 cos 30. Tutup. Tambah 3.7 cos 40. So you get the value negative 1.67. Ambil 2 decimal place je. So jawapan akhir hanya ambil 2. Jangan ambil banyak 2 je. Okay, Y component negative 5.2 sin 30 plus 3.7 sin 40. So yang ini you dapat negative 0.22. Okay, dah settle. Buat 2, yang ketiga buat apa? Magnitude. Magnitude. So kita buat magnitude. So our magnitude is square root. Ambil yang bulat ni je. Ni je. Negative 1.67 squared plus negative 0.22 squared. So you will get the answer square root negative 1.67 squared plus negative 0.22 squared. So you will get 1.68. 1.68. Make sure you have unit. So the whole thing here is displacement. So the unit is km. Dekat sini mesti unit. Sebab ini soalan nak magnitude. So jawapan akhir kena unit. Kat sini tak unit tak apa sebenarnya. Ini pun kena tak unit km. Sebenarnya semua daripada awal kena unit. Tapi tak ada masalah. Cuma jawapan akhir je mesti letak unit. Okay, then direction. So we use tangent theta, y divided by x. So shift tangent modulus 0.22 divided by 1.67. So you will get shift tangent 0.22 divided by 1.67. So you will get 7.50 degree. Ya. Okey, apa saya nak letak kat sini? Apa saya nak letak? Above ke apa tak tahu. Macam mana ni? Below. Below, very good. Below? Negative x-axis. Yes, negative x-axis. Dah settle. Tak susah pun. Okay, siapa ada masalah? Yang ini sangat penting sebab ini akan masuk chapter 2 dan 3. Chapter seterusnya ni, ada benda ni nanti. So saya harap
apa yang setakat yang saya faham lah, kebanyakannya student dia akan confuse dekat sini tau. Dia akan confuse dekat sini. Saya dah terangkan tadi, X mesti ambil yang dekat angle yang duduk dekat X. Kalau awak faham yang itu senang. Okay, dan X mesti cos. No, semua cos. Y saya nak semua sin. Tak ada masalah if you nak buat, cikgu saya nak guna method 2, boleh. Tapi saya tak nak you buat mistake lah. Kalau boleh, sebab apa yang saya nampak itulah mistake tu. Dia tersalah. Because one you salah je this table, the whole thing here tak akan berguna. Baik you tak payah buat, you buat table je, betul dia tak payah buat. Penat je you kira. You are wasting your time nanti. So make sure bila tengok je kotak X, everything I want to have cos. Supaya saya nak elakkan kesilapan. Silly mistake. So Y component, I have to make sure everything is sin. So dengan syarat my angle always attached to X. Saya tak nak kat Y. Kat Y saya akan cari juga yang ada kat X. Okay, boleh? Boleh madam. Okay, so 6 dah settle. Okay, nombor 7 saya suruh you buat sendiri. Saya nak buat yang susah lah. Nombor 7, okay. Nombor 8 pun saya rasa okay. Sebab dia sama je, suruh cari magnitude direction. Okay, saya nak buat nombor 9. Okay, 9 ni sebab ramai kalau buat nombor 9 ni. Okay. Okay, a fighter jet starting from A base A. Ini adalah jet pejuang lah. So dia kata 300 km east. Lepas tu 350 km west of north. 150 km north arrive at base B. So kalau awak tengok ni, alamak ini apa benda pula ni. Ini adalah guna compass. So kita ada north, east, south, west. So dia menggunakan inilah. Actually sama je. Positif X, positif Y, negatif Y, negatif X. Sama je. Cuma dia tukar je jadi north, south, east, west. Okay, so kita kena follow lah apa yang dia suruh Okay, so pertama sekali kita buat dulu north, south, east, west. So ini saya punya A base A. Ini saya punya starting point lah. So dia kata dia gerak 300 km to the east. So saya buat dia gerak 300 km to the east. So ini S1 saya. Kenapa cikgu label S1? Kenapa tak F? Because this is kilometer. When we talking about meter, kilometer, we are talking about displacement. That's why saya letak nilai S. Bukan F. S. Okay. Lepas tu dia bergerak 350 30 degree west of north. Masalah lagi. Sebab dia ada angle. Okay, so saya kena buat balik north, east, west, south. Okay, dia duduk dekat west dengan north. Mana west dengan north? Ini saya pada orang ni. Okay, west dengan north. Ini east kat sini. Okay, so saya kena tengok yang inilah part C ni lah sebab dia starting kat part C sini. West dengan north sini. So maksudnya dia bergerak ke sini lah. Ini S2 saya iaitu 350 km. So S1 ke sini, lepas tu dia zoom ke sana. Okay, dia gerak ke sana kan. Okay, saya ada masalah. Masalah saya adalah 30 degree. Apa maksud 30 degree west of north? Dia duduk attached to where? To the north or to the west? West. Bukan Dia attach ke mana? Dia attach kat north. Yang ini 30. 30 ni macam mana cikgu tahu? Dia kan bahasa Melayu kan terbalik. Utara ke barat. Maksudnya kalau utara ke barat dia gerak daripada mana? Utara lah pergi ke barat. So that's why dia attach to north. Of north. North punya. Faham tak? Ni utara, ini barat. Utara ke barat. So inilah angle awak, ni lah 30. Itu kita panggil west of north. Of north, north punya. Bahasa Melayu dia terbalik.
utara ke barat. Okay. Okay, so dia ke sini, attach kat sini. So dia dah tak obey dah apa yang kita suka. Dia tak obey sebab apa, dia duduk kat pasi Y, kita dah tak suka. Kita cari yang kita suka. So 90 darjah tolak 30 jadi berapa? 60. Kita cari juga. Kita nak cari jalan juga supaya dia mesti attach kat X. Kita tak nak dia kat Y. Nanti dia menyusahkan hidup kita. Okay, dah sampai dekat situ. Okay, sampai dekat sini. Balik north, east, south, west. Dia kata apa tadi? 100 km north sampai dia arrive dekat base A, base B. So, apa yang berlaku? Dia naik. Dia naik to the north. Kan dia kata to the north. So ini S3 lah, 150 km. Dan dia sampailah dekat checkpoint B. So maksudnya pergerakan dia macam mana ni? Pergerakan dia macam ni lah. Dia straight, dia macam ni, lepas tu dia straight. Dia ada 3 pergerakan. S1, S2, S3. Macam itulah pergerakan dia. Okay, dia kata the next day, another fighter jet fly directly from A to B in a straight line. What is the direction should be the pilot travel in direct flight? So dia kata keesok harinya ada satu, ini A, ini B. The next day ada satu fighter jet, dia terus je direct. So what is the direction? Angle lah. So what is the direction should be the flight B. So saya nak cari angle ni. Cuba tengok angle ni pun duduk dekat paksi X. So kita nak dia dekat sini lah paksi X ni. So apa yang kita nak kena buat? Jangan panik. Masih lagi guna konsep yang sama. What the first thing awak kena buat? Draw. You dah draw. Okay. The second one. Table. Buat je table. Jangan takut. Buat table. Buat table. Apa-apa pun. Draw table. Draw table. Okay. So ini vector. So yang ini X, ini Y. So how many vector we have here? 3. S1, S2, S3. So lepas tu kita buat sum. Okay, kita tengok S1 ni, S1. Where is my S1? Dia gerak ke sana, dia gerak kat paksi X ni, to the east. So dia positive 300, 0. Kenapa Y0? Sebab dia duduk kat paksi X je. Okay. Kita buat pula S2. Okay, S2. So my S2 here, dia duduk sini. Dia duduk kat sini. So dia duduk macam mana? Saya nak panjangkan dia ni. Ni adalah north. Ini adalah west. So dia duduk antara, so dia boleh pergi ke north dan dia boleh pergi ke west. Okay, north maksudnya dia positive Y. So dia positive Y. West maksudnya dia negatif. Dia negatif. So lepas tu saya nak letak apa? Nilai dia lah. Nilai dia tadi 350. So 350 cos. Saya dah tahu dah ni mesti cos. Yang ini 350 sin. Angle. Okay, angle mana yang saya nak ambil? 60 ke 30? 60. Kenapa saya nak kena ambil 60? Dekat dengan X. Yes, sebab dia the one that attached to X axis. Dia yang attached to X. 30 tak. 30 dekat Y. So that's why kita ambil 60. Okay, S3 pula. S3 senang, dia ke atas. So dia tak ada kat X. So dia positif sebab dia kat north. Dia naik dekat positif Y. So 150. Okay, dah siap ni. Terus tekan calculator. 300 minus 350 cos 60. So you akan dapat 125. Positif lah. Okay, another one 350 sin 60 plus 150. So you akan dapat 453.11. 453.11. Betul tak? 453.11. Okay. Next. Dah siap table, buat magnitude. Macam biasa. Jangan panik-panik. Square root 125 squared plus 453.11 squared. So
square root 125 squared plus 453.11 squared. So you get 407. 407.0 407 je lah sebab dia 00 tu unit km. Then find the direction. Bila you dah taruh, you buat je shift tangent y component 453.11 divided by 125. So you get the direction shift tangent 453.11 divide 125. So you 125 salah. 125. So you will get apa ni 74.58 degree. Dah biar je. Biar je. Tak. Kalau you biar je, you tak akan dapat markah penuh. Apa kena buat? Above positive x-axis. Yes, above positive x-axis. So ini baru jawapan I. So ini jawapan you. Ini jawapan you. Sebenarnya jawapan dia minta ni tadi, and direction. So ini jawapan dia dulu yang ni. Ini jawapan dia, ini je. Sebab soalan tadi dia minta what is the direction. So jawapan dia yang ni. Soalan nombor B baru dia tanya how far the pilot travel. So how far tu yang ni lah. So ini jawapan nombor A. So jawapan nombor B you tulis tu je lah. The total S adalah 407 km. Ini how far lah. Berapa yang panjang S. Tu tak apa saya buat ni. Cuma awak kena tengok tu jawapan saya entah betul ke tidak. Betul. Oh, tengok apa saya buat salah. Salah lah kita buat apa benda. Salah apa salah ni. Okey, jawapan ni yang ini salah. Kenapa salah? Yang ini salah. Okay, kenapa yang ini salah? Sebab kita punya ni bukan berdasarkan X dengan Y axis. Kita guna north compass. So kita punya jawapan akhir kena dalam keadaan compass. So bukan salah sebenarnya, term kita salah. Okay, so ada dua jawapan. Nak letak apa ni? So kalau dia positif, maksudnya dia duduk dekat sini. Ni. Dia duduk dekat north. Dia duduk dekat ni. Dia duduk dekat kawasan ni, this region. So saya nak jawab north of east ke east of north? Awak dapat tadi, ni north, ni east. Dua-dua positif, so dia duduk kat sini. So jawapan saya north of east ke east of north? East of north. North of east. East of north. East north. North of east. Dia attach kat siapa ni? Attach dekat X. East. East. So North of belakang east. dia mesti siapa? East. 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 Dia north of east. Oh, macam tu. Sebab kalau kita terbalikkan bahasa Melayu, timur ke utara. So dia dari timur ke utara. Betul lah tu timur. Dia bergerak dari timur ke utara. So dia adalah north of east. Kalau awak jawab east of north, dia dari north pergi ke east. Sebab kan kita cakap tadi angle kita semua attach dekat pasi X. So that's why jawapan kita north of east, above positive x-axis. Kan kita cakap tadi kita punya jawapan adalah above positive x-axis. So dekat sini lah. So dia hak milik east. So east kena duduk belakang. So dia north of east. Itu bahasa Inggeris lah tu. Kenapa dengan saya ni patutnya. Okay, kalau dia dekat sini, dia cakap apa ni?
achieve south of east. Yes, very good. South of east. Kalau kat sini dia adalah west. West ke? Kan dia south. South of west. So maksudnya belakang ni adalah sama ada east atau west. Sebab kita punya angle attach dekat X. Sentiasa nak attach dia dekat X. X. Kalau yang ini dia jadi north of west. Yang ni tadi north of east. Okay, boleh? Boleh, madam. Macam mana tak boleh pun kena boleh lah kan? Okay, so jawapan ada, boleh buat. Okay, so nombor tu 8. Okay, so saya buat yang last sekali. Yang ni nombor 10. Yang 10 ni adalah skala and vektor. Satu je soalan dia. Yang lain tu saya bagi awak buat sendirilah. Awak cuba try buat. Rasa esok saya bawa lagi sini. Esok kita tengok apa yang masalah. So lepas tu boleh masuklah chapter 2. Sebab memang patutnya minggu ni tutorial kena sampai chapter 2. Tapi chapter 2 lama lah kita kat situ. Okay. Tengok nombor 10. Vector A and B are placed at point O. So ni vector lah ni Ni vector sebab dia ada arrow, dia ada ni lah. Okay, the magnitude A is 5.6, B is 2 meter. Dia lain unit tau. Okay, calculate the dot scalar product of these two vectors. So they ask you to find dot product. So kita nak buat A dot B lah. AB cos theta. A berapa tadi? 5.6. B berapa? 2 cos. So the angle here adalah between. Mesti angle di antara ni. So tekan calculator lah. 180 minus 19 minus 25. So I will get 136. 136. So my answer will become 5.6 times 2 times cos 136. So I will get negative 7.8 64 nm. Sebab the unit is n and m. Nm sebab dia darab. Ya, yang tadi tu yang awak buat tu semua tambah. Jawapan dia apa? Kenapa dia lain ni? Jawapan dia 8. Kenapa dia dapat 8 pula ni? Cikgu salah tekan. Tekan Ya. Apa yang saya salah tekan? Oh, 36. Okay, saya salah tekan. 5.6 times 2 times cos 136. 8.06. Negative 8.06. Okay, settle A. Alright, number B. What angle between two vector with the dot product become maximum? Ini soalan ni. A dot B nak dapatkan dia maximum. So angle dia mesti apa? To get maximum. So try lah cos. Cos kosong, you get what? 1. So kalau you letak cos kosong, so A, B tadi 5.6. B tadi 2. So this one will get 1. So you will get maximum lah. Sebab kalau you letak cos 90, you get 0. Kalau you letak cos 180, dia paling maksimum 180 je kan. You get negative 1. Kalau you letak cos 270, you akan dapat 0. So paling maksimum adalah cos 0 lah. Kata kalau I letak cos between 0.5. 0.5. Apa benda 0.5 pula ni? Cos di antara adalah kosong. Dia sama ada kosong, 90, 180, 270. So jawapan dia adalah
cos 0. So the answer is, the angle is 0 degree. Okay, soalan number C. Calculate the magnitude and direction of cross product between these two vectors. So dia suruh guna cross pula dah. Okay, so kita nak guna cross. A cross B equals to AB sin theta. So A tadi dah ada 5.6, B dah ada 2 sin 138 136. Okay, 136. So tekan je calculator. 5.6 times 2 times sin 136. So you get the answer 7.78 Newton meter. Betul tak? Betul. Okay. So number C settle. Okay, boleh? Kita dah tahu dah apa terjadi ni. Boleh madam. Menyawa lagi. Menyawa lagi ya. Aduh. Okay. So, saya bagilah masa untuk siapa-siapa yang tak siap lagi. You can start doing the question yang saya tak tick lagi lah. So, nombor 2, 3, 4, 5 saya dah settle lah tadi. Buat tapi you kena buat semua bukan you buat apa yang saya suruh bulat tu semua ni you kena buat sebab nanti saya akan siapa yang dah siap tak boleh. Siapa yang dah siap dengan betul saya nak yang dengan betul. Sepatutnya bila dah settle semua, dah check jawapan ni, so nanti you kena upload. Nanti saya akan buat apa ni? Folder. Macam tahun lepas budak-budak ni buat ni lah macam ni. Saya akan buat folder. Tutorial bukan jawapan. Pasti question and short note nanti you kena masukkan. Nanti saya akan buat folder lah. Short note dah kena buat. Nanti dah siap upload. Pasti tak ada lagi. Ni P3. Kenapa P3 ni? P1 ni tak ada. Tutorial. Tutorial nanti kena upload lah. Kena upload ni. Sebab apa tak ada? Kena upload nanti saya buat dia punya folder. You kena upload dia punya ni. Sebab saya nak tengok buat ke tak buat. Kena buat semua. Saya bincang tadi tu bincang yang saya nak bincang lah. You kena buat semua. Janganlah saya nak buat apa yang saya suka lah cikgu. Mana boleh. You kena buat semua. Okay, boleh? Cikgu. Ya. Tanda sendiri tak? Tanda sendiri, ya. Tanda sendiri. I tak ke tanda. I just tengok nanti number dia cukup tak? 1, 2, 3, 4, 5. Cukup nanti I okay. Jadi masa hantar kena ada tanda merah ke tak? Ya, masa hantar you just tick tepi tanda merah you dah betul ke salah. Boleh conteng dekat tepi-tepi tu contohnya macam hari ni baru you tahu you salah ni boleh conteng. Ni kena apa boleh. Saya tak marah you nak conteng buku tu. Tak ada masalah. Okay, ada apa-apa soalan lagi? Ada soalan lagi? Tolong je. Short note pun boleh guna pen merah kan kalau isi penting? Boleh. Okay. Nak guna pen merah, nak guna highlighter, boleh. Ke ada siapa-siapa nak buat short note guna iPad ke apa ke? Atau lepas ada budak saya seorang guna iPad, suka hati dia lah nak buat apa. Ada je dia buat short note guna iPad. Seronoknya pergi laut. Pergi laut gunung. Okay, ada apa-apa soalan? Tak ada. Seronok tu tak ada. Okay, so saya nak awak siapkan. Besok saya just nak bincang apa soalan yang tak tahu. So besok saya nak terus masuk chapter 2. Sebab kita memang kena masuk chapter 2. Ya, chapter 2 10 markah. Chapter ni only 2 marks. So tak perlu banyak banyak kepretend sangat sepatutnya. Chapter 2 ni only 2 marks. Saya rasa yang paling penting dimension tu tadi. Okay, chapter 2 banyak 10 markah. So dia about
kinetic. Saya dah upload dah dia punya notes, so you boleh tengok nanti notes dia macam mana. Dia sangat banyak lah chapter 2 tu. Ya, the projectile, free fall. Okay, attendance dah isi dah? H2P apa ni? 6 ada 7 orang yang kita isi ni. Siapa 7 orang tu? Alia, Sista, Muhammad Aiman, Siti Juhaina, Darin, Yasmin, Muhammad Azwan. Tolong isi kehadiran. Kalau isi turn in. Okay, so kalau tak ada apa-apa saya stop dekat sini dulu. So tolong siapkan tutorial. Esok kita masuk chapter 2. Okay, so kalau tak ada apa-apa saya stop dengan tasbih kafarah surah Al-As. Okay, bye. Thank you, madam. Thank you, madam. Cikgu esok amali kan? Esok amali sejam lagi saya sambung tutorial. Okay. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Alright.